Alhamdulillah. Dan semua, insyaAllah kita lanjutkan yang semalam lah. Hukum puasa. Untuk apa, Ustaz? Yang lanjutan semalam. Yang ahkamus shaumi itu. Ada muka saya. surat. Muka surat. Muka surat 434. Itu ada gambarnya, ada saya kirim di itu. Gambarnya ada. Ada. Antum boleh tengok ke? Boleh. Boleh. Okeylah, kita mulai aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ahkamus shaumi. As-shaumu ta'tarihi al-ahkamul arba'atu al-wujubu wan-nadbu wal-karahatu wal-hirmatu. Bermula ini itu beberapa hukum puasa. As-shaumu ta'tarihi al-ahkamul arba'atu, bermula puasa itu ta'tari ini menimpa. Maksudnya mencakup akannya oleh hukum-hukum yang 4. Jadi dalam melaksanakan puasa, secara umumnya puasa itu hukumnya ada 4. Pada puasa itu mencakup ataupun merangkum kepada 4 hukum dia. Yang pertama ada hukumnya al-wujubu wajib. Kemudian wan-nadbu dan sunat, wal karahatu dan makruh, wal hirmatu dan haram. Di puasa itu ada kala hukumnya wajib, ada kala sunat, boleh juga hukumnya makruh, dan boleh juga hukumnya itu haram. Tergantung kepada keadaan ataupun situasi, ataupun puasa apa yang kita laksanakan tersebut. Nah, kemudian ini yang pertama sekali adalah yang wajib. Berapa perkara puasa wajib. Wa yakunu dzalika fi sitti halatin, dan adalah sedemikian pada 6 halat, ada 6 keadaan. Puasa wajib ada 6 keadaan, adapun ada 6 bentuk ataupun jenis puasa yang puasa tersebut hukumnya wajib. Yang pertama shaum Ramadan. Puasa Ramadan. Ini puasa Ramadan hukumnya wajib. Sebagaimana ayat semalam, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kemudian shaumul qada, puasa qada. Puasa qada adalah seseorang dia pernah meninggalkan puasa di dalam bulan Ramadan, baik secara uzur ataupun tidak ada uzur, maka wajib terhadap dia untuk mengqada puasa. Kalau kita tahun yang sudah lepas belum sempat lagi mengqada puasa, ini sebelum masuk Ramadan ini segera kita qada puasa tersebut. Kemudian yang ketiga, shaumul kafarati, puasa kafarah. Yang ketiga, puasa kafarah. Mana contoh kafarati dhihar, seperti kafarah dhihar. Tahu dhihar? Tak. Paham dhihar? Tahu. Fadli, apa dhihar Fadli? Boleh buka? Tidak. Tak pasti tak? Tak pasti. Pasti. Lupa. Dhihar adalah seseorang ataupun seorang lelaki dia menyerupai isteri dia dengan mahramnya. Misalnya dia katakan kepada istrinya, dia katakan kepada istrinya, "Dek, wajah kamu macam wajah mak saya." Adapun dia serupakan juzuk daripada anggota badan istrinya itu
dengan mahram dia. Mahramnya itu yang haram-haram dia nikahi, ada kala mak dia, adik dia, kakak dia, makcik dia. Dia serupakan isteri dia dengan mahramnya. Baikkah dia serupakan seluruh anggota tubuhnya, seluruh badannya, ataupun sebahagian. Seperti dia katakan kepada istrinya, tangan kamu macam tangan adik saya. Ini namanya zihar. Nah, kalau zihar, kalau seseorang setelah dia ucapkan kata-kata seperti itu dan tidak disusul, tidak langsung dia talak isteri dia, maka dia wajib untuk puasa 2 bulan berturut-turut. Puasa 2 bulan berturut-turut. Ini namanya puasa kafarah. Faham? Dan adapun qatlin, kafarah membunuh. Seseorang dia membunuh jiwa manusia, baik membunuh berencana, membunuh sengaja, tak sengaja, wajib dia berpuasa, namanya puasa kafarah. Kemudian jima' Ramadan. Jima' ini melakukan hubungan suami isteri di bulan Ramadan. Maksudnya di siang hari Ramadannya itu. Seorang suami dia menjima' isteri dia di siang hari di bulan Ramadan. Maka wajib terhadap dia puasa 2 bulan berturut-turut. Nah, kalau malam tak apa, yang jangan siang hari. Kemudian yang keempat, puasa wajib adalah as-shamu fil haji wal umrati badalan 'anil dzabhi fil fidyati. Puasa pada waktu haji ataupun umrah. Puasa apa? Badalan 'anil dzabhi wa fil fidyah. Puasa sebagai ganti daripada menyembelih pada fidyah. Seseorang ketika dia ada melanggar sesuatu waktu dia melaksanakan ibadah haji ataupun umrah, dia tak sempat buat yang wajib haji, ya kan? Maka wajib terhadap dia untuk membayar fidyah dengan menyembelih kambing. Tapi kalau dia tak mampu, maka dia boleh melaksanakan puasa. Itu namanya puasa kafarah. Dan yang kelima, as-shamu fil istisqa'i idza amara al-hakimu, puasa pada waktu solat istisqa jika memerintahkan oleh hakim. Terjadi musim kemarau, tak turun hujan, keadaan panas, sehingga orang pun melaksanakan solat istisqa. Maka sebelum mereka berkumpul di suatu padang untuk melaksanakan solat istisqa, oleh hakim, oleh pemerintah, ataupun oleh kerajaan diperintahkan kepada rakyat untuk berpuasa selama 4 hari ataupun selama 3 hari sebelum mereka melaksanakan solat istisqa. Maka hukum puasa itu wajib terhadap rakyatnya. Yang keempat, yang keenam, shaumun nazri, puasa nazar. Nazar adalah mewajibkan suatu amalan terhadap diri seseorang. Nazar mewajibkan suatu amalan sunat terhadap diri dia. Contoh dia katakan, saya wajibkan atas diri saya untuk melaksanakan puasa sebanyak 3 hari. Maka hukum puasa 3 hari itu wajib terhadap dia. Ataupun dia bernazar dengan ditaklekkan, dengan dihubung kaitkan dengan sesuatu. Contoh dia katakan, kalau saya sembuh daripada penyakit saya, maka saya akan melaksanakan puasa selama 3 hari. Maka puasa itu namanya puasa nazar dan hukumnya wajib dilaksanakan oleh seseorang. Kemudian yang pembahasan yang kedua, tadi pertama adalah wajib. Saya ulangi lagi, hukum-hukum puasa dia merangkum kepada 4 hukum. Sama ada kala hukumnya itu wajib, ada kala hukumnya sunat, ada kala hukumnya makruh, ada kala hukumnya itu haram. Yang wajib dibahagi menjadi 6 bahagian. Ada 6 macam puasa yang wajib. Kemudian sunat. Sekarang kepada sunat. Sunat ini pun dibagi kepada 2 macam. Sunat ini dibagi pada 2 macam. Bukan 2. Ada 3. Ada 3. Nah,
Mandubun, ini yang ke pembahasan yang kedua adalah mandub sunat bahwa al-aslu fihi. Sunat ini asal padanya puasa dan terbagi dia kepada 3 pembahagian. Wa yanqasimu ila thalathati aqsamin, dan terbagi dianya mandub, dianya sunat kepada 3 pembahagian. Puasa sunat ini ada 3 macam. Ada 3 macam. Yang pertama adalah ma yatakarraru bi takarruri sinin. Sesuatu yang berulang-ulang dia dengan berulang-ulang tahun. Sesuatu yang berulang-ulang dia dengan berulang-ulang tahun. Maksudnya apa? Setiap tahun puasa itu ada. Puasa sunat itu ada. Contoh, kasomi yaumi arafata, seperti puasa hari Arafah. Puasa hari Arafah, yakni puasa pada 9 Zulhijjah. Pada 9 Zulhijjah. Ini puasa Arafah ni, Masya Allah, luar biasa keutamanya, yakni diampuni dosa-dosa yang setahun yang telah berlalu dan dosa-dosa setahun yang akan datang. Kemudian yang berikutnya, puasa yang berulang-ulang dengan berulang-ulangnya tahun, setiap tahun ada Tasu'a wa Ashura. Puasa Tasu'a dan puasa Ashura. Tasu'a adalah puasa pada 9 Muharram. Puasa 9 Muharram. Ashura puasa 10 Muharram. 10 hari bulan Muharram. Itu Ashura. Adapun kalau Ashura ini puasa 10 hari bulan Muharram, ini keutamanya diampuni dosa-dosa yang telah berlalu, 1 tahun yang telah berlalu. Ini keutamaan puasa Ashura. Jadi sunat puasanya itu Tasu'a dan Ashura. Tasu'a juga, Ashura juga kita laksanakan. Dan juga wal hadi asyar min Muharramin, yang ke-11 daripada bulan Muharram. Bahkan bukan hanya 9, 10, tapi 11 Muharram pun sunat untuk puasa. Kemudian wasittin min Syawal, 6 hari daripada Syawal. Ini Masya Allah ni. Tak lama lagi kita akan berjumpa dengan Ramadan. Selepas Ramadan masuklah bulan Syawal. Maka sunat kita puasa 6 hari di bulan Syawal. Jangan hari pertama. Hari pertama haram. Baik kita laksanakan di hari keduanya, ketiganya, bagus. Lebih afdal lagi kalau dilaksanakan berturut-turut, tak putus. 6 hari itu full kita puasa. Selama 6 hari itu full kita puasa. Apa keutamaannya? Man shama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Syawal kana kasamid dahri. Seseorang yang puasa Ramadan kemudian dia perikutkan, selepas puasa Ramadan dia tambah dengan puasa 6 hari, maka seolah-olah dia telah melaksanakan puasa selama setahun. Itu keutamaannya. Kemudian kita puasa-puasa yang terjadi setiap tahun, wal ashhuril hurum, pada bulan-bulan haram. Bulan haram itu ada 4, yaitu Muharram, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Betul. Muharram, Ustaz? Bulan-bulan haram ada 4, yaitu Zulqa'dah, Muharram dan Rajab. 3 berturut-turut, Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram. 1 terasing, yakni Rajab. Jadi ada 4 bulan haram. Jadi di bulan-bulan ini dianjurkan kita untuk berpuasa, memperbanyak puasa di bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, kemudian di bulan Muharram, kemudian di bulan Rajab. Ini sunat kita perbanyak melaksanakan puasa sunat. Wal ashril awal min Zulhijjah, dan 10 yang pertama daripada Zulhijjah. Zulhijjah, di bulan Zulhijjah ini 10 awal Zulhijjah ini dianjurkan kita untuk melaksanakan puasa, melainkan pada hari yang ke-10. Karena hari yang ke-10 itu hari nahar, haram berpuasa. Hari nahar haram berpuasa. Jadi 1 Zulhijjah sampai 9 Zulhijjah sunat kita melaksanakan puasa. Dan kelebihan 10 Zulhijjah awal ini tidak ada pada bulan-bulan yang lain. Maka di bulan Zulhijjah ini dianjurkan memperbanyak puasa, bersedekah, solat sunat, baca Quran, selawat dan sebagainya. Karena 10 hari di awal Zulhijjah ini tidak ada keutamaannya seperti di bulan-bulan yang lain. Wa ghaira dzalik, dan selain demikian banyak lagi puasa-puasa
yang terjadi setiap tahun. Akan tapi di sini dimuatkan puasa-puasa yang afdal, yang paling-paling utama saja, yakni Arafah, kemudian Tasu'a, Ashura, dan bulan-bulan haram daripada Syawal dan 10 awal daripada Zulhijjah. Dah. Kemudian pembahagian yang kedua daripada puasa-puasa sunat, ma yatakarraru bi takarruris syuhur, yaitu perkara yang berulang-ulang dia dengan berulang-ulang bulan. Yakni setiap bulan ini ada sunat kita laksanakan setiap bulan. Mana contoh ka ayyamil bid, seperti hari-hari bid. Bid ni putih maknanya. Hari-hari putih. Wahya dan bermula dianya hari-hari putih adapun ayyamil bid, yakni yaumu hari 13, 14, 15 min kulli harian daripada tiap-tiap bulan. Jadi hari bid ataupun ayyamil bid ini 13 hari bulan, 14 dan 15 tiap bulan. Kenapa dinamakan ayyamil bid, hari putih? Kerana pada malam 13, 14 dan 15 ini cahaya terang. Kita malam tu kalau kita keluar suasananya terang putih. Wal ayyamis sud ataupun sawat, hari-hari hitam. Jadi setiap bulan itu sunat kita puasa ayyamil bayd dan ayyamil sud. Yakni wahya yaumu, dan dianya hari-hari hitam, yakni hari ke-28, 29 dan 30. Hari 28, 29 dan hari 30 setiap bulan. Ini yang menjadi hitungannya bukan dengan tarikh hijriyah, tarikh Masihi, tetapi ini dengan tarikh hijriyah, tarikh hilaliyah, tarikh Islam. 13, 14, 15 hari bulan, ini namanya ayyamil bayd, puasa ayyamil bayd. Kemudian 28, 29, 30 hari bulan. Ada yang belum faham, ada soalan? InsyaAllah tak ada. InsyaAllah tak ada. Jadi kalau seandainya bulannya tak sampai 30, macam mana? Bulan tak sampai 30. Tahu-tahunya bulan tersebut 29 hari. Kan kita sunat 3 hari tadi. Maka di sini disebutkan di ta'liqnya itu, seseorang dia hendak menyempurnakan hari yang ketiga itu di bidati syahri, di permulaan bulan. Nanti bulan depannya, hari pertamanya itu sunat juga. Bulan depan. Bulan depan. Kemudian yang berikutnya, ma takarraru bi takarruril asabi', sesuatu yang berulang-ulang dia dengan berulang-ulang minggu. Setiap minggu ada ini. Setiap minggu sunat kita puasa. Yakni seperti Isnin dan Khamis. Sunat puasa hari Isnin dan juga hari Khamisnya setiap minggu ada ini. Setiap minggu ada. Sebagaimana dikatakan oleh sahib yang punya kitab Sahfati Zubat di dalam syair beliau, sunnatun siyamu yaumi arafah illa liman fil haji haythu wadhafah wa sitti syawalin wa bil wila'i awla wa tas'a wa ashura'i wa sumul isnaini kadal khumusu ma' ayamid bidin ilah sampai akhir. Dan puasa sunat itu yakni puasa hari Arafah, melainkan bagi orang yang haji kalau seandainya melemahkan dia dengan sebab puasa tersebut, dan 6 hari Syawal dengan berturut itu lebih utama, dan hari Tasu'a, hari Ashura dan puasa Isnin seperti juga Khamis beserta hari-hari bid. Ini dalam syair. Kemudian puasa sunat yang paling afdal itu apa? Ini soalan. Puasa sunat yang paling utama apa? Wa afdalu siyamin nafli shamu yaumin wa iftaru yaumin. Dan bermula afdal puasa sunat itulah puasa 1 hari dan berbuka 1 hari. Allah. 1 hari berbuka, 1 hari puasa. Melainkan hari-hari yang haram. Itu tak boleh.
selain daripada hari-hari yang haram, dia puasa 1 hari puasa, 1 hari iftar berbuka. Dinamakan dengan wahwa shaum Sayyidina Daud alaihissalam, dan dianya itulah puasa Sayyidina Daud alaihissalam. Boleh dipraktek. Ustaz, Ya. apa tadi wa afdalus siyamun apa maksud dia? Wa afdalu siyamin nafli, dan bermula yang paling afdal puasa sunat. Puasa sunat yang paling afdal itu yakni saumu yaumin wa iftaru yaumin. Puasa 1 hari dan berbuka 1 hari. Dah? Faham? Kalau dalam kitab Fathul Mu'in, yang paling afdal itu urutannya puasa Arafah. Ya mungkin puasa Arafah ini di bawah puasa ini. Jadi selepas daripada puasa Daud, dan di bawahnya puasa hari Arafah. Lepas itu baru puasa Asyura. Sudah, pembahagian pertama sudah, yakni wajib. Yang wajib ada 6 jenis. Kemudian puasa sunat dibagi kepada 3 jenis. Berikutnya yang ketiga, yakni puasa makruh. Puasa makruh, yakni ifradu yaumil jum'ati awil sabti awil ahadi. Mengasingkan hari Jumat ataupun hari Sabtu ataupun hari Ahad. Ini makruh. Kita jadikan hari Jumat saja puasa, hukumnya makruh. Adapun hari Sabtu saja kita puasa, makruh. Adapun hari Ahad saja kita puasa, juga makruh. 1 hari itu saja. Tapi kalau kita gabung boleh. Contoh Kamis dengan Jumat, boleh. Adapun Jumat dengan Sabtu, boleh. Atau Ahad dengan Isnin, boleh. Sabtu dengan Ahad, boleh. Yang jangan Jumat saja, ataupun Sabtu saja, ataupun Ahad saja. Ini yang tak boleh. Pasangan. Ya, dia kena ada digabung dengan hari yang lain. Tak boleh ifrat. Ifrat ni ya sendiri dia saja tak boleh. Jumat saja, Sabtu saja, Ahad saja tak boleh. Wa shaumud dahri. Kalau dalam tempat yang lain ada juga puasa hari Rabu tu sunat puasa juga. Jangan lupa puasa syukur. Puasa tasyakuran. Jadi hari Senin tu hari Rabu tu juga sunat kita puasa. Kalau kita mau amalkan selama 1 minggu tu, saya mulai hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, boleh lah. Kemudian haram lagi puasa yaumud dahri liman yakhafu darar aw fawata haqqin mandubin. Puasa setahun penuh. Yaumud dahri ini puasa setahun penuh bagi orang-orang yang takut dia akan kemudaratan. Kalau seseorang dia takut nanti mudarat di atas diri dia, maka makruh hukumnya puasa setahun penuh. Tapi kalau seandainya kalau dia sanggup, boleh. Dan banyak orang yang melaksanakan puasa seperti ini. Dia puasa setahun penuh. Bahkan ada orang puasa sampai 2 tahun. Ada yang puasa sampai 3 tahun. Ada namanya puasa dalailul khairat. Dalail khairat. Puasa dalail khairat ni puasa sampai ada yang 3 tahun, ada 4 tahun. Dia tak berbuka, melainkan hari-hari haram saja dia tak puasa. Adapun dengan puasa setahun itu fawata haqqin mandubin, luput hak yang disunatkan. Ada hak-hak yang disunatkan. Ini juga tak boleh dia melaksanakan puasa penuh. Maksud hak disunatkan seperti ini. Seorang suami dia ada hak wajib kepada isteri, ada hak sunat. Hak wajib iaitu dia memberikan pakaian dalam setiap tahun itu 2 kali dia gantikan pakaian full semua. 2 kali. Tahun. Kemudian dia wajib berikan nafkah setiap harinya, dia wajib berikan lauk pauk, ini kewajiban. Ada yang sunat. Contoh sunat adalah seperti perlengkapan mandi. Ini hukumnya sunat. Jadi kalau seseorang tahun penuh sehingga dia tak sanggup menaikkan hak sunat dia, yakni dia keperluan mandi, keperluan make up dia, maka boleh dia melaksanakan
Tak jelas tak? Tak jelas. Bunyi tsunami tak? Tak dengar. Masih dengar? Angin. Tak dengar. Ada macam dalam aquarium tak? Bunyi angin. Bunyi Angin. Masih dengar ni? Sudah tak? Okey, dengar. Okey, sudah tadi je. Oh, bulat. Boleh dengar senang. Ai. Allah. Allah. Kemudian dah habis puasa makruh. Makruh tak banyak. Hanya beberapa puasa saja. Kemudian berikutnya ada hukum puasa itu haram. Ini yang terakhir sekali, haram. Haramun wa yanqasimu ila qismaini. Yang keempat adalah haram wa yanqasimu ila qismaini, dan terbagi dia kepada dua pembahagian. Puasa haram ini ada dua pembahagian. Yang pertama haramun ma'as sihhati, haram beserta sah. Hukum puasanya haram tapi puasanya sah. Macam orang jual beli waktu Jumaat. Jual beli waktu Jumaat, hukum jual beli ataupun transaksi waktu Jumaat itu haram. Tetapi jualnya itu sah. Belinya itu sah. Macam juga dengan puasa ini, hukum puasanya itu haram tetapi sah puasanya. Wahwa shaumuz zaujah biduni idzni zaujiha, dan dianya puasa seorang istri dengan tiada izin suaminya. Orang yang sudah ada istri, orang sudah ada pasangan, seorang istri, dia haram puasa sunat kalau tidak ada izin suami. Dia harus minta izin dulu. Nah, tapi kalau suami kalau mau puasa, dia tak wajib minta izin daripada istri. Tapi kalau istri mau puasa sunat, dia wajib minta izin kepada suami, ataupun dia yakin suaminya memberi izin. Kalau puasa wajib tak? Kalau puasa wajib, kalau memang puasa wajib itu wajib untuk segera dia laksanakan, itu tak payah minta izin. Tapi kalau seandainya puasa wajib itu waktu luangnya masih panjang, masih lama, dia juga wajib minta izin dulu pada suami. Sebab nanti tak tahu suami dia pula pada hari itu tak keluar rumah. Kan? Quarantine. Ada. Ini sinyalnya panjang. Tak borak lah. Kemudian berikutnya wasaumul abdi biduni idzni sayyidihi, dan puasa seorang hamba sahaya dengan tiada izin sayyidnya, tuannya. Hamba sahaya macam itu juga. Dia tak boleh puasa tanpa seizin daripada tuan dia. Puasa sunat. Kemudian yang kedua, pembahagian daripada haram ini yakni haramun ma'as sihhati, haram, haramun ma'adami sihhati, haram beserta tidak sah. Haram dan tidak sah puasa. Fi khamsi suwar, pada 5 surah. Ada 5 jenis, ada 5 macam puasa-puasa yang dia tak sah dan haram dilaksanakan. Yang pertama adalah Somu Yomi Idul Fitri, puasa hari Idul Fitri. Wahwa awwalu yomin min syahri Syawal, dan dianya itu awal hari daripada bulan Syawal. Awal hari daripada bulan Syawal. Hari raya pertama itu hukumnya haram puasa dan tidak sah. Wasaimu yaumi Idul Adha wa huwa yaumul 'ashir min syahri Dzul Hijjah. Dan yang kedua puasa hari Idul Adha, dianya hari yang ke-10 daripada Zulhijjah. Ini dinamakan dengan hari nahar. Hari nahar yakni hari 10 Zulhijjah, adapun dinamakan dengan hari Idul Adha, hari pertama hari raya Idul Adha. Bila haram Ustaz? Apanya tu? Bila haram yang Aidil Adha tu? Hari pertama. Hari pertama Aidil Adha. Juga nanti hari kedua, hari ketiga dan hari keempat. Kalau hari pertama namanya adalah hari nahar. Karena Zulhijjah itu kalau hari ke-8 namanya hari tarwiyah. Yang ke-9 namanya Arafah. Yang ke-10 namanya Zulhijjah. 10 namanya nahar, hari nahar. Kemudian 11, 12, 13 namanya hari-hari tasyrik. 8 tarwiyah, 9 Arafah, 10 nahar,
11, 12, 13 itu tasyrik. Jadi kalau di Zulhijjah itu yang haram dilaksanakan puasa pada ke-10, 11, 12 dan 13. Kemudian yang ketiga, yaumu ayyamit tasyrik. Puasa hari-hari tasyrik. Hari-hari tasyrik. Wahya dan bermula dianya itu puasa 11, 12, 13 min syahri Zulhijjah daripada bulan Zulhijjah. Hari tasyrik Berapa? 11, 12, 13 bulan Zulhijjah. Hari raya Aidil Adha itu mulai daripada hari pertama, hari kedua, hari ketiga dan hari keempat itu haram puasa. Nah, yang ketiga sudah. Kemudian berikutnya yang haram puasa lagi, haram dan tidak sah. Qaumun nisfil akhir min Sya'ban. Puasa separuh, setengah yang akhir daripada Sya'ban. Nah, sekarang ni kita berada di setengah yang akhir. Tak lama lagi kita berjumpa dengan Ramadan. Ini sekarang haram kita puasa dan tidak sah puasanya. Wahya dan bermula adanya setengah daripada Sya'ban, setengah yang akhir, yaitu 16, 17, 18 sampai sebulan, sampai akhir bulan. Ini haram puasa sunat. Nah, kecuali nanti ada beberapa pengecualian yang boleh dan sunat kita laksanakan puasa di separuh yang akhir bulan Sya'ban. Ini di bawah penjelasannya. Yang kelima, shaumu yaumis syak. Puasa hari syak, hari Rabu. Hari Rabu. Bukan hari Rabu, ragu. Syak itu ragu. Ragu. Tahu ragu? Ragu tahu. Syubah. Bukan ragu. Ini malam ke siang tengah hari. Bukan itu maksudnya. Hari Ragu adalah wahwa yaumus thalathina min Sya'ban. Dianya itu hari 30 yang ke-30 daripada Sya'ban. Hari ke-30 Sya'ban itu. Lalu bagaimana kriteria sehingga dikatakan dia hari syak? Yakni idza tahaddatsan nasu bi ru'yatil hilal, jika telah berbincang-bincanglah manusia ataupun sembanglah manusia bi ru'yatil hilal dengan melihat hilal. Nah, orang-orang semua dia bagi tahu, dia dia katakan bahwa dia telah tengok hilal. Ada 6 kali. Nah. Itu suara apa tu? Kemudian Getaran. adapun kalau bahasa sekarang sudah viral. Sudah viral di medsos, di Facebook, di grup-grup WhatsApp, semua orang dia bagi tahu dia sudah tengok hilal. Tetapi yang jadi masalahnya tidak ada satu orang pun yang mau bersaksi untuk bersaksi bahwa dia telah tengok hilal. Memang berita, kabarnya orang-orang dah tengok hilal, dah viral dah. Tengok di media sosial, di Facebook, kita pergi dekat kedai-kedai pun orang sembang, saya semalam tengok hilal. Maksudnya hilal Ramadan ni. Hilal Ramadan. Dan tidak ada satu orang pun yang bersaksi dia tengok hilal. Maka hari esoknya tersebut dinamakan dengan hari syak. Tak boleh puasa hari 30 daripada Sya'ban. Adapun ada orang yang bersaksi tetapi syahida man la tuqbalu syahadatu bi ru'yatil hilal, ataupun bersaksilah orang-orang yang tidak diterima kesaksiannya dengan apa dia bersaksi? Bi ru'yatil hilal, dengan lihat hilal. Ada orang yang bersaksi, Tuan Hakim, saya ada tengok hilal Ramadan. Tapi yang jadi masalahnya adalah dia itu orang yang tak diterima kesaksiannya. Contoh kain meratil seperti perempuan. Satu orang perempuan, ada orang perempuan, dia datang kepada hakim, ke majlis agama. Kalau sini majlis agama pengelap. Sana ke Kementerian Agama lah, ataupun kepada hakim. Dia bersaksi bahwa dia telah tengok hilal, seorang perempuan itu. Adapun sabi, kanak-kanak, dia belum balik lagi. Dia bersaksi bahwa dia tengok hilal. Ini tidak diterima kesaksian dia. Maka esok harinya itu hukum puasa haram.
Hari ke-30 Sya'ban. Sya'ban. Dah? Ada yang belum faham? Ada soalan? Sikit lagi. Ini ada masalah. Mas'alatun. Ini ada satu masalah. Mata yajuzu shamu yaumi syakki awin nisfil akhir min Sya'ban? Bilakah boleh berpuasa hari Syak adapun separuh yang akhir, setengah yang akhir daripada Sya'ban? Bila waktunya adapun apa syarat-syaratnya sehingga kita boleh melaksanakan puasa di waktu hari Syak adapun di hari paruh yang akhir bulan Sya'ban ini. Maka ada beberapa tempat, ada beberapa syarat, yakni yajuzu shaumuhuma fi thalathati halatin. Bolehlah puasa keduanya pada 3 keadaan. Ada 3 keadaan yang boleh kita puasa. Sekarang ini kita berada berapa Sya'ban dah? Wallahu alam lah. Kalau tak salah dalam 20 ada. 22. Ada boleh kita laksanakan tapi ada syarat. Yang pertama, idza kana shamu wajiban. Jika adalah puasa itu wajib. Kalau puasa itu puasa wajib boleh. Seperti qada, adapun kafarah, adapun nazar, kita ada bernazar puasa, kita ada kafarah, adapun ada puasa Ramadan tahun yang dah lepas belum sempat kita qada, maka boleh kita laksanakan sekarang. Yakni di akhir di setengah yang akhir daripada Sya'ban. Yang kedua adalah idza kanat lahu sunnatun mu'tadatun wirdun. Jika ada bagian seorang itu sunat yang diadatkan, yakni wirid. Dan di wirid ni ke amalan rutin. Contoh seperti Apa dia? wirid ni amalan rutin. Amal rutin. Amalan rutinitas. Selalu dia buat. Itu wirid namanya. Jadi kalau ada puasa-puasa yang diadatkan, ada puasa-puasa yang sudah menjadi amalan wirid dia, rutinitas dia, itu boleh dia laksanakan terus. Seperti hari Kamis, puasa hari Isnin, hari Khamis. Puasa hari Isnin, hari Khamis. Ini kan. Saya Ustaz tak menjadi wirid lah, bukan menjadi sebuah adat, tapi pernah puasa sunat Senin Kamis. Boleh juga kita laksanakan sekarang. Karena yang dimaksud di sini yang tidak ada pun wirdun di sini adalah pernah melaksanakan walaupun hanya 1 kali saja. Faham? Kenapa? Apa? Faham boleh? Faham. Apa yang bila gelap? Kemudian yang ketiga, ini perlu diingat ini. Perlu disimak betul apa kriteria ataupun syarat-syarat sehingga kita boleh melaksanakan puasa sunat di akhir daripada Sya'ban ini. Yang pertama tadi, kalau puasa tersebut puasa wajib. Yang kedua, kalau puasa itu puasa wirid, puasa amalan rutin. Wirid di sini yakninya pernah melaksanakan sebelum bulan Sya'ban ini, walaupun hanya 1 kali. Yang ketiga, syarat yang ketiga adalah idza wasala nisfus sani bima qablahu. Jika menyambung akan separuh yang kedua dengan sesuatu sebelumnya. Yakni sebelum hari ke-16 kita ada puasa, yakni hari ke-15, hari ke-14, hari ke-15-nya kita ada puasa sunat, maka kita boleh sambung hari ke-16. 17. Kalau kita nak puasa sebulan penuh pun boleh. Dari awal sampai 30 Sya'ban boleh. Ataupun kalau kita mempuasa di bahagian yang akhir daripada Sya'ban ini boleh juga, tapi kita harus puasa hari yang ke-15 kemudian kita sambung dengan hari. Mana contoh ka'an sama yauma, seperti bahawa puasa serang pada hari ke-15, hari 15 Sya'ban. Dia puasa hari 15 Sya'ban, maka boleh baginya oleh bahawa berpuasa dia hari yang ada selepasnya 15. Yakni hari ke-16. Kalau di hari 15 Sya'ban dia ada puasa sunat, maka dia boleh sambung dengan hari ke-16.
Wa idza sama yauma, dan jika puasa dia hari ke-16, kalau dia puasa hari ke-16, boleh baginya puasa hari ke-17. Kalau dia ada puasa 15, boleh puasa hari 16. Kalau dia ada puasa hari 16, boleh dia puasa hari ke-17. Hakadha ila akhir syahri, seperti itulah sampai akhir bulan. Fa idza aftara yauman wahidan, haruma alaihi shamu baqiyati syahri, dan maka jika berbuka puasa dia satu hari, yauman wahidan, hari yang satu, maksudnya satu hari, ini haram di atasnya puasa baki bulan tersebut. Contoh, dia dah puasa dah, dia hari ke-15 puasa, hari ke-16 puasa, hari ke-17 puasa. Hari ke-18 dia tak puasa, berbuka, maka hari ke-19 haram puasa. Hari keterusnya haram puasa. Nah, jadi kalau puasa full, dia kena puasa mulai daripada 15 terus sampai habis daripada Syaban. Kalau dia sudah berbuka di pertengahan jalan, maka dia tak boleh lagi sambung. Ustaz, Ya. yang fa'iza aftara yawma wahidan tu Ustaz. Dia tak boleh buka Ustaz. Bukan berbuka tak boleh, berbuka boleh. Kalau dia berbuka, maka tak boleh dia sambung lagi puasa sunat itu. Oh, okey. Misalnya dia puasa 15 dia ada puasa. Hari ke-16 ada puasa. Hari ke-17 ada puasa. Hari ke-18 dia tak puasa, dia berbuka. Maka hari ke berikutnya tak boleh lagi dia puasa sunat. Oh, okey, hari Kena berterusan. yang ke-17 tu dia tak puasa lah. Lepas tu dia nak yang ke-19 puasa dah tak boleh lah. Tak, kalau seandainya daripada hari ke-16 itu ada 16 sampai ke-30 ada satu hari yang dia berbuka, maka tak boleh sambung. Boleh lanjutkan. Saya ulangi. Boleh itu jika dia puasa hari ke-15 Syaban. Nah, boleh dia sambung dengan ke-16. Terus sampai ke-30. Kalau seandainya di pertengahan jalan dia berbuka. Contoh, 15 dia puasa, 16 dia puasa, 17 puasa, 18 tak puasa. Dia berbuka hari ke-18. Maka hari ke-16, ke-19, 20 hingga seterusnya dia tak boleh lagi berpuasa, haram. Berterusan lah Ustaz. Kena berterusan lah. Kena berketerusan. Mulai daripada 15 tu sampai habis berketerusan. Baru dengar tengku. Ya, dia macam salah tengku lah. Tengku baru masuk. Tengku baru masuk. Tak masalah. Masalah dah. Widan baru masuk. Widan. Tengku masuk rakam balik. Ni Syamil rakam. Malam mau belajar. Dah banyak. Tak habis ke? Tak habis. Semua berapa orang ni? Saya tak boleh tengok semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 orang. 11 11. Ya. 11 orang. Saya ada 12. robot. 12. Campur Miza 12 13. pula. Aduh 12. 1, 2, 3, 4. Rasul dia tak ada. Kan aku kira 14 pula. 11. Cukup sampai di dulu. Mungkin besok insyaAllah kita sambung lagi. Ada soalan yang sudah kita jelaskan? Tak ada. Tak ada. Widan soalan. Mana Widan? Widan tak nampak. Yang mana Widan ni? Widan rindu sekolah. Yang Hafiz Dan Hafiz tu. Haji tu. Widan tak ada tu rasa. Dia masuk je. Oh tu kita ada. Saya minta. Aku Ustaz. Berjalan. Baru masuk lah. Biasa dah. Bali ada. Ni antum di rumah semua ke? Ustaz. Ya Ustaz. Ya. Saya kat office lah. Ni bila Jadi kisah weh Ustaz. Saya jadi tak kisah weh. Widan kat tandas Widan. Haji. Kisah weh, saya dua legun. Haji nak masuk grup ni. Ya Allah tak habis. Haji. Si Haji. Haji. Haji mana?
Asal? Haji. Haji Osman. Lupa dah Haji. Allah, handsome. Kau ada WhatsApp ni? Handsome. Ada Haji. Haji dah beliau ambil Kakak Jamin dan. Osman. bahagian akhir. Jadi husnul khatimah lah. Dapat husnul khatimah. Oh Haji Haji kau. Pas sekali je. Dari awal tak masalah. Yang penting di akhir tu ada. Ya. Yang menjadi perhitungan tu di akhir. Haji sudah dapat soalan. Tak mau. Okey dah. InsyaAllah. Okey tak? Sampai di sini Okey. ya. Okay, tak? Okey, Ustaz. Okey. Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Screenshot now. Screenshot now. Ma'assalamah. Ada soalan ni. Screenshot now. Tak ada soalan ni. Apa bulat gelak Diam, apa? diam. Kau masuk lagi ya? Dah Weh, buka lah kamera. Kau Oh, kan. Rabuk lah aku ide. Widai masuk Ma'assalamah. Habis Masuk tu hilang. Masuk ayah bina Ma'assalamah. Nate. ayah bina. Apa gila. Wa ila lekok. Oh, pali. Pali tu belok kau. Weh, Pali duk Widang. duk